tidak recognize bendera putih sebagai sign untuk memerlukan bantuan. Kita recognize saluran rasmi telefon. Kita edarkan seluruh negeri nombor-nombor PKOB. Kena gigi lembut. Makanan, selera makanan semua tertutup kan. Boleh minta bantuan makanan? Tama bunga ya? Tama bunga ya. Ibu rumah ada buah kan? Sekali anak semua 6 orang. Anak balik ke orang buah ke? 20. Tak kerja di rumah? Baru habis mengaji. Oh. Tak tahu nak operasi ni. Makanya untuk orang yang terkena sebab dia kena operasi COVID. Sebab dia tak langsung tak keluar rumah. Dan dia ada surat dari KKM. Oh. Habis tu pasal apa dalam semua grup dia tulis kalau kata terputus bekalan boleh minta? Sebab grup tu tak tepat. Saya pun dah tak larat dah nak jawab mai ni. Oh, memang kalau terputus bekalan makanan dia tak akan hantar ah. Kan. Sebab yang ni dia khususkan untuk orang yang kena korosi COVID. Kalau sebab macam tu lebih pandai daripada kerajaan dia buat video tu tapi maklumat dia tak tepat. Oh, kalau macam tu, tak, bukan pasal tembak hampa macam tu. Dah hampa yang beritahu, kalau terputus bekalan makanan, hampa akan tak makan. Cik kena cakap tu, hak tu bukan dari kami lah. Oh. Bantuan operasi bencana lah. Okey lah, Peacock. Video personal, cik kena faham. Oh. Video tu video personal lah. Oh, Peacock ni kira. Kira lah ni, Peacock ni kira kalau terputus bekalan makanan, mereka takkan hantar lah. Kecuali kuarantin je lah, mereka hantar. Dia bergantung juga, cik. Cik kalau nak tanya, tolong berhemah sikit, cik. Sebab video tu, video viral tu, personal dia, berkenal diri dia tak sama dia. Oh, tak apalah, kita pun nak tahu juga tu yang kita tanya. Kalau cik nak tanya benda-benda nak bantuan, kita akan persembahkan. Tapi tolong tanya secara berhemah. Dah cik kata memang kalau kata orang kuarantin saja boleh dapat nak berhemah. Macam mana lagi, cik? Kita utamakan orang kuarantin sebab kerajaan tak bagi peruntukan pun untuk yang kena lockdown. Ada tak cik dengar dalam TV atau mana-mana info? Kata kerajaan sediakan peruntukan untuk makanan yang lockdown. Kerajaan negeri Kedah yang kata ada sedia 15,000 bakul makanan untuk orang terputih bekalan makanan. Hak tu kuarantin, cik. Cik kena dengar betul-betul. Oh. Tak apa. Terima kasih, cik.